menjauhi Al-Quran, Allah Ta'ala akan menutupi hatinya daripada menerima hidayah dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi itu yang ditakutkan. Sebab tu kita menjadi hamba Allah Ta'ala yang bertakwa, maka kita berusaha memahami, beramal, menyampaikan Al-Quran. InsyaAllah ini menjadi hujah kita dalam kubur, di hari akhirat nanti, supaya kita berjaya dalam urusan, dalam hisab, sehingga kita dimasukkan ke dalam jannahnya bersama orang-orang para salihin dan orang-orang yang bertakwa, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi para jemaah semua sehat-sehat semua ya. InsyaAllah saya doakan semoga semua sehat-sehat, diberikan keberkatan kesihatan, perlindungan dari Allah Ta'ala, terutamanya daripada wabak penyakit COVID-19 ini. Dan semoga semua sentiasa bahagia, sentiasa tenang, sentiasa berada dalam keadaan dilapangkan Allah Ta'ala apa jua, rezeki dan sebagainya. Semoga ujian ini walaupun melanda, mudah-mudahan kita termasuk di kalangan hamba-hambanya yang bersabar dan hamba-hambanya yang bersyukur, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik para jemaah dikasihi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pada pagi ini kita ingin menyambung tadabbur Al-Quran, dan kita telah melihat beberapa kekuasaan Allah Ta'ala pada penciptaan diri kita. Ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran bagaimana pada penciptaan diri kita terdapat bukti dan tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Az-Zariyat. Dalam surah Az-Zariyat pada juzuk yang ke-26 pada ayat yang ke-21. Ya. Jadi surah Az-Zariyat juzuk 26 ayat 21. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan bukti serta tanda kekuasaan Allah Ta'ala itu, tanda keesaannya itu terdapat pada diri kamu sendiri. Pada diri kita, yakni manusia. Maka mengapa kamu tidak mahu melihat serta memikirkan dalil-dalil dan bukti itu? Subhanallah. Jadi ayat sebelumnya, ayat 20, Allah Ta'ala berfirman, wa fil ardi ayatul lil muqinin. Dan pada bumi itu terdapat tanda yang membuktikan keesaan dan kekuasaan Allah Ta'ala bagi orang-orang yang mahu mencapai pengetahuan yang yakin. Dan kemudian Allah berfirman, pada diri kita terdapat bukti dan tanda kebesaran Allah. Dan kemudian ayat 22 Allah berfirman, wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Dan dari langit itu pula terdapat sebab-sebab rezeki kamu, dan juga terdapat apa yang telah ditakdirkan, dijanjikan kepada kamu. Jadi artinya Allah Ta'ala beritahu di dalam ayat ini, sekiranya seorang manusia mengkaji tentang alam semesta dan mengkaji tentang kejadian dirinya, kata Imam Ibn Kathir, iaitu ilmu tasrih. Ilmu tasrih adalah ilmu anatomi, ilmu berkenaan tubuh badan kita dalam bidang medical, perubatan. Jadi kata Imam Ibn Kathir, dia dah sebut dalam kitab dia lagi, ratusan tahun dahulu. Maksudnya kalau seorang manusia mengkaji tentang ilmu anatomi, ilmu penciptaan tubuh manusia, dia akan sedar bahawa dirinya adalah hamba ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak ada lain yang mampu menciptakan melainkan Allah Al-Khaliq. Jadi daripada kajian itu akan menimbul rasa imannya. Jadi sebab itu kita sebagai orang beriman, maka berkatalah para ulama seperti contohnya Imam Said Hawa yang menuliskan di dalam kitab Al-Asasu fi Tafsir, bahawa Allah Ta'ala akan menunjukkan bukti dan tanda kebesaran Allah pada, maknanya apa, diri manusia itu, pada alam semesta, hatta yatabayyana lahum annahul haqq, sehingga mereka itu telah pun sedar benarnya Al-Quran itu, tidak ada tandingnya. Apa yang telah disebut dalam Quran itu adalah benar. Apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah benar, yang akan terbukti daripada
kejadian atau fenomena yang berlaku di alam semesta ini. Jadi sebab itu kata Profesor Dr. Zailul An-Najjar, sehingga kini sudah hampir 750 ayat Quran. 750 ayat Quran yang telah pun dibuktikan bagaimana kebenaran ayat Allah Ta'ala ini dengan fenomena alam semesta yang terjadi di muka bumi, di langit dan juga pada diri manusia itu sendiri. Subhanallah. Jadi oleh sebab demikian, berkata Profesor Dr. Zailul An-Najjar juga bahawa kita adalah hamba Allah Ta'ala, orang beriman yang mana membacakan Quran dan Al-Quran, juga kita pelajari ilmu-ilmu seperti contohnya ilmu kajian alam seperti sains. Ya, dalam ilmu sains itu ada banyak pecahan, kajian tentang langit, kajian tentang bumi, geologi, kajian tentang haiwan, kajian tentang manusia, bahkan tubuh badan manusia pun terpecah dalam banyak bahagian. Itu semua terkandung di dalam ilmu kajian alam ataupun kajian sains, ilmu saintifik. Dan ilmu sains mesti dipandu oleh Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Jika tidak dipandu, boleh jadi ilmu itu boleh menyesatkan manusia. Sebab Al-Quran adalah kitab Al-Haq, kitab kebenaran, bahkan hadis Nabi, maka kedua-duanya menjadi puncak ilmu, ilmu yang lain mengikuti. Bukan hanya ilmu sains, ilmu dalam bidang ekonomi ke, ilmu apa-apa juga bidang, semuanya mesti selari dengan syarak. Barulah menjadi ilmu yang benar. Disebab demikian, umat Islam disuruh mengkaji. Kita adalah umat yang mengkaji. Kita bukan hanya beribadah saja, tapi Allah Ta'ala suruh kita berfikir. Allah suruh kita melihat. Seperti ayat tadi, afala tubsirun, pada kejadian diri kamu ada kebesaran Allah, maka tidakkah kau mengkaji, memikirkan, melihat bagaimana hebatnya Allah menciptakan diri kamu. Ya tidak, dalam tubuh badan kita ni ada banyak saja sistem-sistem yang luar biasa. Ada sistem neuron, sistem pergerakan saraf, kemudian ada kita ada bahagian-bahagian seperti otot, kita ada anggota-anggota organ-organ yang Allah ciptakan, luar biasa penggunaan dia, dan subhanallah Allah jagakan untuk kita. Jadi semua ini, jantung kita contohnya berdegup lebih 80,000 kali sehari, yang kita tak perlu berfikir pun untuk dia berdegup. Darah kita bergerak, bergerak satu badan tanpa perlu kita berfikir dia bergerak. Maka semua ini antara bukti-bukti dan tanda kebesaran Allah. Semakin dikaji, semakin kita menghampiri, semakin kita bertambah iman kepada Allah Ta'ala, bertambah kita hampir kepada Allah Ta'ala. Jadi itu tujuannya. Sebab itu sains mesti dipandu oleh Al-Quran. Jika tidak akan menyebabkan kesesatan. Maka sebab itu kita mengkaji. Yang penting apabila telah mengetahui sesuatu fakta atau teori, kita mesti ada relate, mesti cek balik dengan Al-Quran dan hadis. Adakah ia bersesuaian? Adakah ia tidak menentangi? Maka kalau tidak, sedari jujur kajiannya, maka kita boleh menggunakannya sebagai tujuan untuk memahamkan lagi kita terhadap bukti dan tanda kebesaran Allah, bahkan menambah iman kita kepadanya, insya-Allah. Jadi para jemaah dikasihi Allah Ta'ala, pada hari ini setelah kita mengkaji tentang penglihatan, setelah kita mengkaji tentang pendengaran, maka kita akan mengkaji hari ini tentang satu organ yang paling besar dalam tubuh badan kita. Cuba teka, apa organ yang paling besar dalam tubuh kita? Boleh teka? Ya? Jantung. Okey, ada kata jantung. Lagi yang kedua? Hati. Perut. Kulit. Hati. Kalbu. Kulit. Kalbu. Kolbun. Kalbun. Okey. Saya terdengar ada Hajah sebut Kulit. Kulit. Ya. Betul. Baik, antara semua jawapan yang paling tepat adalah kulit. Kulit. Ya. Kulit. Kulit adalah organ terbesar pada tubuh kita. Oh my God. Okey. Baik. Jadi hari ini kita Ingatkan hati.
Ramai orang ingat hati, paru-paru kan. Organ terbesar adalah kulit. Jadi subhanallah, di dalam ayat Allah Ta'ala dalam Al-Quran, rupa-rupanya ada menceritakan tentang nikmat ini. Ya, kita jangan, maksudnya apa? Oh, Masya Allah. Kita kalau cerita pasal tubuh manusia banyak saintifik kan. Rupa-rupanya nikmat ini Allah sebut dalam Quran. Rupa-rupanya dalam Al-Quran Allah Ta'ala memberitahu manusia tentang kulit kita. Hari ini kita ada kulit, alhamdulillah. Ini adalah nikmat. Dan Allah Ta'ala sebut dalam Quran, di dalam Al-Quran, di dalam kalimah Al-Quran, iaitu kalimah jildun. Jim, lam, dal. Jildun. Dan kebiasaan Allah akan menyebutkannya secara banyak ataupun jamak dengan kalimah juludun. Juludun. Jim, lam, waw, dal. Juludun. Baik. Julud ataupun jildun ini adalah kulit. Dalam bahasa Arab, kulit kita ni dipanggil jildun. Ya, banyak-banyak kulit dipanggil juludun. Okey. Jadi dia adalah perkara yang penting. Kenapa ia penting? Untuk tahu tentang kulit kita. Nampak? Selama ni kita pakai je kan. Dia dah siap-siap ada pada kita. Rupanya Allah suruh kita perhatikan. Kerana saya sebut kenapa kulit ini penting untuk diperhatikan. Kerana Allah menyebutkannya berulang-ulang kali dalam Al-Quran. Jadi kalau Al-Quran menyebutkan hanya sekali pun dalam Quran, kalimah itu, ia sangat-sangat penting. Apatah lagi kalau Allah sebutnya 2 kali. Apatah lagi kalau Allah sebutkannya 3 kali. Atau Allah sebutkannya lebih daripada 4 kali, 5 kali dan sebagainya. Jadi kita ketahui bahawa kalimah juludun terdapat di dalam banyak tempat dalam Al-Quran. Nanti kita akan sebutkan sebahagian daripadanya. Okey? Nama saya. Boleh mute dulu, minta maaf. Okey, baik. Baik, jadi kita akan teruskan. Oleh sebab Allah sebutkannya bukan sekali. Kalau sekali pun sudah mencukupi kepentingannya, apatah lagi banyak kali di dalam Al-Quran. Baik. Jadi kita ambil contoh, apa kalimah yang terpendek dalam Al-Quran? Adakah Haji Hajah tahu? Apakah kalimah yang terpendek di dalam Al-Quran? Ada tahu tak? Ini yang jawab-jawab ni mungkin Ustaz Wali kena sediakan hadiah. Dapat hadiah. Baik. Kalimah yang terpendek sebagian ulama Al-Quran menyatakan adalah kalimah uffin. Pernah dengar kalimah tu? Pernah. Ya. Kalimah tu tentang apa? Ustaz tulis. Ya, tulis. Tulis. Derah kepada ibu bapa. Ya, Haji. Betul, Haji. Wala taqul lahuma uffin. Allah Ta'ala perintahkan kepada kita supaya tidak menyebutkan kepada kedua ibu bapa kita walaupun kalimah uff. Uff ni macam mana? Apa maksud uffin? Ia kalimah yang terpendek. Namun apa maksudnya? Maksudnya sebagian mufassirin menyatakan adalah apa-apa jua yang kita lakukan yang menunjukkan seorang anak tu dia rebel terhadap ibu ayah dia. Contoh mak dia kata, adik pergi beli jap. Adik tolong lipat baju. Contohlah satu anak tu disuruh untuk lipat baju. Contoh kan. Anak ni tak cakap apa pun. Dia buat macam ni je. Pernah dengar bunyi ni tu? Dia buat macam tu. Dia buat macam tu je. Dengan tujuan melawan atau bukan tujuan, maksudnya dengan tujuan tidak suka atau benci dengan arahan ibu. Itulah uffin. Ada lagi, dia
ibu atau ayahnya sebut sesuatu, lepas tu suruh dia buat sesuatu, lepas tu dia hela nafas je. Macam tu. Dia hela nafas je. Itu pun dipanggil uffin. Bukan Ada orang kata kalau sebut lagi dahsyat lah. Hela nafas saja pun dikira uffin. Dan itu kalau dilakukan oleh seorang anak itu boleh jatuh derhaka kepada ibu dan ayah dia. Kalau dia mati dalam keadaan sedemikian, dia dibalasi dengan azab api neraka. Maksudnya apa, tuan-tuan, jajah sekalian? Saya nak beritahu, kalimah tu sangat singkat dan tidak berulang banyak dalam Quran. Satu saja kalimah yang singkat, alif lam, alif fa. Fa itu syaddah. Artinya ada 3 huruf. Uffin. Okey. Tapi ya ajar tulis mendengus. Ya betul. Ni anak-anak kena tahu. Kadang-kadang anak ni dia tak tahu kan. Sebab tu anak penting mempelajari ilmu agama. Anak penting tahu agama. Bila dia tahu, supaya dia selamat dunia dan akhirat. Itu tujuan kita ibu ayah hantar anak belajar agama, belajar Quran. Bukan sebenarnya untuk kita sahaja, tetapi untuk dia selamat dunia dan akhirat. Keberuntunglah ibu ayah yang anak-anak faham dan tahu agama. Alhamdulillah. Baik. Jadi apabila satu kalimah ini tidak diperhatikan dengan baik oleh orang-orang yang beriman, bahkan yang membaca Quran, uffin, dia tak perhati dengan baik, dia tak faham apakah yang dimaksudkan Allah dengan ayat ini. Lalu akhirnya dia buat, walau sebanyak mana amalnya, dia tetap menderhaka, itu dosa yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nampak? Jadi sebab tu kalimah dalam Quran, kata ulama, Allah tidak akan letakkan kalimah yang picisan. Picisan ni macam mana? Maksudnya murah, kalimah yang tak ada erti, tidak bermanfaat. Tidak akan ada dalam Al-Quran kalimah-kalimah macam tu. Kesemuanya ada manfaat kepada kita. Sebab tu Allah kata, afala yatadabbarunal Quran. Tidakkah kamu memerhatikan, berfikir, mendalami, merasai ayat Allah Ta'ala di dalam Al-Quran tersebut. Jadi ini menunjukkan bahawa ayat yang paling pendek dalam Quran pun, walau tidak berulang banyak kali, tetap penting sebagai orang beriman untuk mengambil perhatian dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Baik para jemaah dikasihi Allah Taala, balik kepada ayat tadi, maka sekarang kita mengkaji tentang kulit. Tentang kulit. Baik. Maka sebab apa kita sebutkan berkenaan dengan kulit? Okey. Sebab terdapat ayat-ayat Allah Taala yang menceritakan tentang kulit. Baik, sekarang apa contoh ayat yang menceritakan tentang kulit? Baik. Kebanyakan ayat yang menceritakan tentang kulit adalah kisah yang belum berlaku. Apa maksudnya tu? Sekejap saya minum sekejap, minta izin. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Kebanyakan kisah kulit adalah kisah yang belum berlaku. Kulit dah ada sekarang. Tapi kisah yang dicerita dalam Quran adalah kisah yang akan berlaku pada hari kiamat. Itu kebanyakan kisah tentang kulit. Contoh contoh kita buka surah Fussilat. Kita buka surah Fussilat. Kenapa kulit penting untuk kita kaji dia? Sebab ada ayat Allah cerita tentang dia. Dan apa cerita Allah tentang kulit dalam Quran? Kita tengok surah Fussilat ayat 19 dan ayat 20. Ayat 19 dan ayat yang ke-20. Okey, dah buka ya? Jadi mungkin boleh kongsikan muka surat kepada sahabat-sahabat yang lainnya. Muka surat berapa? 477. Alright, terima kasih. 477. Okey. Okey. 477 Okey. Baik, dalam ayat ini kita bacakan ayat 19, ayat 20. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Baik, bila kita baca, apa yang Haji-Haji kena buat? Ya, Haji-Haji kena bayangkan. Ya, pertama, kalau mungkin kita faham ayat tu, kita rasakan macam mana kalau aku berada pada waktu itu.
Itu dipanggil salah satu teknik tadabbur. Artinya kita letakkan diri kita di dalam ayat itu. Ya, kita letakkan diri kita di dalam ayat itu. Maka dengan cara itu kita merasakan ayat Allah Subhanahu wa taala. Antara mudahnya untuk tadabbur Al-Quran. Jadi sebelum kita meletakkan ke dalam ayat itu diri kita kena faham dululah ayat itu apa. Jadi oleh sebab demikian, kalau kita ada kelapangan, kita kuasai juga ayat bahasa-bahasa Arab. Tapi alhamdulillah bahasa Arab untuk Al-Quran sangat mudah. Ya, sangat mudah. Dia bukan Arab yang maksudnya yang literature yang susah-susah ni, bukan. Dia Arab yang ringkas. Bahasa Arab dalam Quran adalah sangat mudah. Jadi Allah telah pun menyatakan banyak kali dalam Quran bagaimana Allah memudahkan ayat-ayatnya untuk kita fahami, untuk kita amalkan. Baik. Jadi dalam ayat ini kita bacakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un. Sekejap Suara saya dengar Baru dengar Ustaz. Dengar Ustaz. Puan. Ada orang telefon saya ni. Saya tak boleh angkat. Okey, sekejap Hatta idza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Allah Ta'ala berfirman, wa yawma yuhsyaru a'da'ullah. Dan ingatlah pada hari dihimpunnya musuh-musuh Allah untuk dibawa ke neraka. Lalu mereka dijaga serta diatur keadaan dan perjalanan masing-masing. Maka ketika itu, tuan-tuan, haji-hajah sekalian dirahmati Allah Ta'ala, cuba bayangkan pada saat manusia sedang beratur dibawa oleh malaikat untuk dibawa ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Jadi Allah Taala sebut ini kisah yang akan berlaku pada hari kiamat. Jadi begitu baca kita rasa macam tu, ya Allah jauhkanlah aku dari api neraka, jauhkanlah aku dari termasuk golongan yang beratur untuk masuk neraka. Na'udzubillah min zalik. Ya, kita kena minta pada Allah. Sebab tu bila kita rasai ayat-ayat Allah Taala apa yang penuh dalam dada kita. Kita penuh dengan harapan kepada Allah. Penuh dengan rasa nak mohon ampun pada Allah. Penuh dengan rasa nak memperbaiki perbuatan kita. Ya. Jadi bila kita baca, kita hayati ayat tu, kita bayangkan, kalau na'udzubillah, kalau aku yang beratur tu. Allahu Akbar. Jadi Allah cerita akhirat nanti pada hari mahsyar. Yaumul mahsyar. Wa yauma yuhsyaru a'da'ullah. Hari itu dihimpunkan. Hasyar maksudnya himpun, ya. Jadi hari itu Allah himpunkan dan ada golongan yang sedang diatur oleh malaikat untuk dia berjalan, ya, untuk dia bergerak menuju kepada neraka Allah Taala. Na'udzubillah min dzalik. Lalu hatta idza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum. Sehingga sampai mereka itu kepada neraka. Ada sebahagian mufassirin kata belum masuk lagi. Dia dalam keadaan belum memasuki kepada neraka itu, maka pada saat itu pendengaran sam'uhum, ya, afwan, pendengaran mereka, sistem pendengaran mereka, telinga, termasuklah gegendang, termasuklah semua tulang osikel yang kita dah cerita minggu-minggu sebelum ni, termasuklah apa jua pendengaran mereka itu, wa absaruhum, penglihatan mereka, mata, ya, semua sistem penglihatan itu, wa juluduhum, dan juga, ya, kulit mereka. Apa ni sekejap okey. Dan juga kulit mereka, julud kan, kalimah tadi, juluduhum bima kanu ya'malun. Semua itu akan syahida alaihim, akan menjadi saksi terhadap mereka.
Jadi kulit, penglihatan kita akan jadi saksi, pendengaran akan menjadi saksi, kulit pun akan menjadi saksi terhadap apa yang telah pun mereka kerjakan. Kata Allah, bima kanu ya'malun. Apa yang telah dikerjakan oleh semua ini akan dipersaksikan pada hari akhirat. Maksudnya apa? Mata tu akan cerita pada Allah. Telinga tu akan cerita pada Allah. Kulit akan cerita pada Allah Ta'ala. Jadi ini antara kisah yang Allah sebutkan dalam Quran tentang kulit kita yang akan menjadi saksi pada hari akhirat. Jadi sebab tu kita ceritakan tentangnya. Sebab yang pertama, kerana kulit akan menjadi saksi kepada kita dalam hari akhirat nanti. Jadi sebelum dia menjadi saksi, apa yang dia akan saksikan? Perbuatan kita saja. Dia tak saksikan perbuatan orang lain. Dia tidak menyaksikan perbuatan orang lain. Dia akan mempersaksikan apa yang kita buat. Jadi dari tangan kita yang menyentuh ada kulit. Kulit itu akan bercakap. Daripada tubuh kita ada kulit. Kulit itu akan bersuara. Daripada kaki kita ada kulit. Kulit itu akan memberi keterangan kepada Allah. Kemana yang kita gunakan semua nikmat-nikmat ini pada kehidupan kita di dunia. Pada saat kita hidup di dunia dahulu, apa yang kita telah lakukan. Daripada hidup kita balik sampailah kematian kita. Sebab tu para jemaah dikasihi Allah Ta'ala, ini adalah ayat yang memberikan kita teguran dari Allah Ta'ala kepada hati-hati kita. Semoga Allah buka hati kita supaya kita sentiasa berhati-hati dalam tindakan kita. Apa yang kita lihat semuanya Allah akan tahu, Allah pasti tahu. Tapi di akhirat Allah akan minta penglihatan itu memberikan keterangannya, ditayangkan, dipaparkan apa perilaku kita. Maka tidak ada tempat lagi untuk kita pergi. Ya, boleh? Yang bertanya, kalau setiap kali kita berdoa tu, kita mohon Allah ampunkan dosa kita, mohon Allah hapuskan dosa kita, delete lah dosa-dosa kita. Jadi dalam masa akhirat tu, adakah yang telah di-delete tu ditunjuk balik atau disaksi balik oleh anggota-anggota manusia? Nak tahulah Ustaz. Terima kasih. Baik, sama. Ya, setiap pada kita memang tak terlepas dari buat kesilapan. Kullu bani Adam khata'. Kata Nabi SAW, setiap anak Adam ni tak terlepas daripada buat kesilapan. Apatah lagi kita hamba yang lemah, mesti ada terbuat dosa kepada Allah Ta'ala. Jadi sebab tu Allah ajarkan kepada kita, setiap kali bila kita buat kesilapan, kita istighfar. Minta keampunan dari Allah Ta'ala. Kerana apa? Allah ini yang maha mengampunkan. Jadi berkata para ulama, pada saat Allah Ta'ala mengampuni dosa hamba-hambanya, maka saat itu dosanya tidak akan, maknanya tidak ada lagi. Bila Allah ampunkan dia, bila dia bertaubat pada Allah, dosa yang telah dia lakukan dahulu semuanya terhapus. Tidak ada lagi. Sebab tu Nabi SAW, Nabi ajar pada kita, pada usia Nabi dah kat hujung-hujung, apa Nabi banyak buat? Nabi banyak beristighfar. Nabi banyak melakukan istighfar. Antara istighfar itu, kita dengar Sayyidina Aisyah sebut, ada sebahagian ahli keluarga Nabi, sahabat sebut 70 kali. Ada sebahagian sebut 100 kali. Tapi istighfar Nabi bukan macam istighfar yang kadang-kadang orang buat macam mana? Astagfirullah. Bukan itu. Bukan sekadar di lisan. Tetapi istighfar Nabi itu sampai ke hati. Iaitu minta Allah ampun semua dosa-dosa. Sebab itu Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha apabila menceritakan kepada Nabi SAW, bertanya kepada Rasulullah, apakah tentang malam yang paling mulia dari segala malam? Malam apa tu? Malam apa yang paling mulia? Ya, malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar adalah malam yang paling mulia dari segala malam yang lainnya. Ya, sampai Allah turun satu surah tentang Al-Qadar, malam itu saja.
surah Al-Qadar. Jadi Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau pada malam tersebut aku menjumpai Al-Qadar, artinya aku menjumpai Lailatul Qadar itu, aku berada pada malam itu. Ya Allah bagi kelebihan mungkin untuk merasai, oh ini malam Lailatul Qadar. Apa yang perlu aku mohon kepada Allah Ta'ala? Nampaklah tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, dalam semua malam yang paling mulia, dalam waktu yang paling barakah, di dalam bulan Ramadan, satu malam, bahkan malam itu adalah malam yang paling mulia. Kerana itulah malam salah satu yang disebutkan dalam Al-Quran tentangnya, yang kita tidak tahu bila. Tetapi ada beberapa hadis yang cerita tentang tarikh-tarikhnya. Lalu Sayyidah Aisyah kata, kalau aku berada pada malam itu, apakah doa sebaiknya untuk aku doakan? Pada dirahmati Allah Ta'ala, Nabi tidak ajar doa yang lain. Ada Nabi ajar, minta banyakkan harta. Ada? Tidak ada. Minta apa lagi? Minta itu dan ini, tidak. Walaupun banyak permintaan yang baik-baik semuanya, tetapi yang paling mulia adalah minta supaya Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Sebab itu pengampunan dari Allah Ta'ala ni sangat-sangat besar. Kerana kita tak lepas dari dosa, maka bila sampai di hari akhirat, kalau kita orang yang rajin mohon ampun pada Allah, maka kita menjadi beruntung kerana dosa itu akan terhapus dan tidak ada lagi dihisab di hari akhirat. Lepas tu Nabi sebut di akhir hayatnya, lepas tu sahabat sebut di akhir hayat Rasulullah, apa yang Nabi contohkan? Nabi banyak istighfar. Astaghfirullahalazim. Sebab apa? Sebab Nabi nak ajar pada kita bahawa itulah amalan yang besar supaya hari akhirat kita selamat daripada penghisaban dosa yang telah kita lakukan. Jadi insya-Allah saya dan tuan-tuan rahmatullah taala kita perbanyakkan istighfar, perbanyakkan minta ampun pada Allah. Dan Allah janji sesuatu dalam Al-Quran. Janji yang luar biasa. Janji yang luar biasa dalam Al-Quran di dalam surah Nuh tentang istighfar. Okey. Ini saya beritahu para jemaah sekalian. Saya tanya dulu. Para jemaah nak tak hidup ini senang lenang? Mesti semua nak kan? Hidup ini kaya. Hidup ini bahagia. Hidup ini keturunan yang baik-baik. Mestilah kita nak, betul kan? Mestilah kita nak rezeki yang melimpah. Jadi Allah ajar kita macam mana kita nak dapat rezeki yang melimpah ruah dengan izinnya, insya-Allah. Dan amalan itu tidak banyak. Amalan itu adalah istighfar. Dalam Al-Quran Karim, kalau tuan-tuan membuka kepada surah surah Nuh pada ayat yang ke-10 sampailah pada ayat yang ke-12. Ini sebagai orang kata rahsia. Sebenarnya bukan rahsia, ini memang dah ada dalam Quran. Tidak ada rahsia lagi. Cuma kita perasan atau tidak tentang tips yang Allah berikan ini. Apa kata Allah Ta'ala? فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Kata Allah Ta'ala dalam firman-Nya, maka berkatalah kamu, istighfar, aku mohon keampunan. Mohonlah keampunan kepada Rabbmu. Sesungguhnya Dia adalah yang Maha mengampunkan. Dia pasti akan ampunkan kita. Jadi Allah sebut tentang hal ni, minta Allah hapuskan dosa-dosamu. Kenapa Allah perintahkan dengan istighfar itu? Kerana pada istighfar itu ada banyak kelebihan yang Allah akan berikan. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah akan hantarkan kepada kamu, kepada diri kamu semua dengan langit, iaitu yang akan turunnya hujan yang lebat selebat-lebatnya. Nampak tuan? Jadi dengan istighfar Allah turun hujan. Kata mufassirin, bukan saja maksudnya hujan, tapi dari langit itu Allah turunkan rezeki yang melimpah ruah. Allah turunkan dari langit itu juga
wallahu alam, mungkin banyak lagi Allah turunkan, Allah hilangkan COVID ni. Ya, boleh jadi. Maksudnya apa? Penurunan rezeki yang melimpah ruah. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan Allah akan melipat gandakan hartamu. Dan Allah akan memperbanyakkan anak-anakmu. Wa yaj'al lakum jannat, dan Allah akan jadikan kepada kamu syurga, ya, wa yaj'al lakum anhara, dan Allah akan jadikan untukmu sungai-sungai. Jadi para jemaah dikasihi Allah Taala, pada ayat ini saja Allah mengajarkan kepada kita satu amalan yang besar kelebihannya, yang ramai mungkin tahu, ramai mungkin tidak tahu. Ramai yang mungkin tidak sedar bahawa rupanya inilah antara kelebihan istighfar, kelebihan minta ampun pada Allah. Jadi analoginya ulama ada yang menceritakan, contohnya macam ni. Ya, bila kita hujan, bayangkan hujan itu adalah rezeki. Hujan itu kalau kita lalu dalam suasana hujan, kalau kita pakai payung, kita kena tak hujan tu? Jawapannya, kita akan kena tapi sedikit sahaja. Betul ya? Ada yang tempias, ada yang jatuh ke lantai terpercik. Kena tapi sedikit. Jadi itu analogi rezeki. Kalau orang itu pegang payung, ya, berada bawah payung, maka rezeki kena padanya. Tapi kena sedikit sahaja. Bayangkan kalau dia buka payung itu, dia tak pakai, maka pastinya badannya basah kuyup. Betul ya? Jadi analoginya payung itu adalah dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia. Maka kalau dosa itu berhimpun sehingga menutupi dirinya, maka rezekinya akan menjadi sempit. Rezekinya akan menjadi sempit. Maka bagaimana nak luaskan rezeki? Istighfar. Dengan istighfar kata Allah Ta'ala, yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdirkum bi amwalin wa banin wa ja'al lakum jannatin wa ja'al lakum anhara. Jadi dengan istighfar Allah hapuskan dosa, maka rezeki akan datang melimpah ruah, insya-Allah. Maka kita niatkan istighfar kita kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa-dosa kita, supaya Allah selamatkan hidup kita di dunia dan di akhirat, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik. Okey para jemaah. Saya sambung sikit. Saya sambung terus tentang kulit. Baik. Baik, insya-Allah. Baik, seterusnya. Kenapa kita sebutkan, kenapa Allah sebutkan kulit dalam Quran? Pertama, kenapa kita kaji kulit dalam Quran? Kerana kulit disebutkan dalam Quran dan kulit disebutkan sebagai saksi pada hari akhirat. Oleh kerana kulit adalah organ terbesar, kata para saintis. Ya, organ terbesar pada tubuh manusia, iaitu lebih kurang 2 meter persegi. Kita ni, tubuh badan kita ni, kata para saintis, kalau dicabut kulit kita, dibentangkan, kulit kita ni luasnya 2 meter persegi, lebih kurang lah kan. Jadi 2 meter persegi ni menjadikan kulit adalah organ terbesar. Oleh sebab dia organ terbesar, maka dia juga saksi yang besar pada hari akhirat. Ya, oleh kerana dia organ yang besar, maka dia adalah saksi yang besar di hari akhirat. Maksud besar tu apa tuan-tuan? Kita tidak terlepas dari saksi dia. Takkan terlepas. Ya, nak sorok perbuatan tak boleh, sebab dia ada di seluruh tubuh kita. Dari kepala sampailah ke kaki, pasti ada kulit, dan kulit ini akan cerita kepada Allah apa perbuatan-perbuatan kita. Baik, para jemaah dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, kita sebutkan beberapa fakta sains, ya. Sekejap tuan-tuan dirahmati Allah Taala. Okey. Saya mesej sekejap minta maaf
Baik. Okey. Soalan ni kemudian tadi dosa telah dihapuskan, adakah dipaparkan juga di akhirat? Ya. Tidak dipaparkan di hari akhirat. Itulah keuntungan orang yang mohon ampun pada Allah. Ya, dosa yang telah terhapus, maka ia telah terhapus. Tidak ada lagi ditunjukkan di hari akhirat. Itulah keuntungan orang-orang yang minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Dengan cara apa? Istighfar. Baik. Jadi kita teruskan ya. Jadi apakah fakta-fakta sains tentang kulit? Julud. Nanti kita masuk balik ayat Quran ya. Disebut tentang fakta sains tentang kulit. Yang pertama kulit adalah organ terbesar yang tadi kita sebutkan. Yang kedua, kulit adalah organ yang menutupi seluruh tubuh kita. Jadi macam tadi saya sebut, oleh kerana dia tutup seluruh tubuh, maka dia sentiasa akan menjadi saksi terhadap setiap anggota kita. Jadi anggota kita apa yang tak ada kulit, semuanya kulit kan? Maka dia akan menjadi saksi. Yang seterusnya, yang ketiga, kulit ini meliputi 15% dari berat tubuh kita. Ini penting dia tahu ni. Jadi kalau orang tu beratnya 100, contohlah kan, berat sangat 100 lah boleh lah Jadi berat kulitnya 15 kilo. Itu berat kulitnya, subhanallah. Setiap 28 hari kulit kita akan renew. Apa maksud renew? Allah jadikan berlakunya proses bagaimana kulit ini akan bertukar. Maksudnya daripada kulit yang lama kepada kulit yang baru. Macam ular. Jadi yang lebih menariknya, dia tak nampak lah kulit. Kalau nampak kulit tu terkejut tuan-tuan. Kalau macam ular lah bersalin kulit kan. Nanti kat ruang tamu nampak macam ada orang kat depan tu. Rupanya kulit tertinggal. Jadi kan takut macam tu. Jadi Allah ni Ustaz, maha. berapa hari Ustaz dia tukar? 28 hari. 28 hari. Jadi subhanallah, dia bertukar dalam bentuk macam mana? Dia menjadi habuk. Para pengkaji ilmu sains, dia kata kulit kita ini bertukar, jadi kulit ini menjadi habuk. Habuk? Ya. Dan subhanallah, saya baca yang lebih meranjatkan lagi, banyak habuk dalam rumah kita adalah sebabkan kulit kita. Okey. Jadi bukan hanya habuk dari luar. Habuk. Kan ada orang terpelik, kenapa banyak habuk juga? Habuk dari luar. Tutup kan? Dari kulit kita sebenarnya. Jadi subhanallah, Allah jadikan macam tu, kulit. Bagaimana proses Allah menjaganya. Kulit kita subhanallah. Baik. Baik, yang seterusnya. Kulit ini Allah ciptakan yang ke berapa kan? 1, 2, 3, 4, 5. Yang ke-6 Yang ke-6, kulit kita ada 3 lapisan. 3 layer. Teringat pula teh 3 layer. Lama tak pergi minum. Teh 3 layer. Okey, 3 layer kulit kita adalah apa? Yang pertama dipanggil sebagai kawasan yang paling luar. Yang paling luar dipanggil sebagai epidermis. Ini nama saintifik lah tuan. Dia orang tanya pula, Ustaz, mana jumpa epidermis dalam Quran? Tak ada tuan-tuan. Tak ada epidermis dalam Quran. Itu hanya nama diberikan oleh pengkaji alam. Artinya para saintis, orang yang mengkaji ilmu anatomi, dia namakan lapisan-lapisan ni. Lapisan yang pertama dari luar dipanggil epidermis. Lapisan yang paling kuat. Ya, yang paling kental lah. Sebab tu kita berada di bahagian luar sekali dipanggil epidermis. Jadi lapisan ni lapisan yang kalis air. Subhanallah. Jadi kita kena air, dia tak menyerap. Allah jadikan dia. Kemudian pada bawahnya lapisan ini terdapat lapisan yang dipanggil dermis.
lapisan dermis ini adalah di mana akar-akar kepada roma, ya, bulu roma kita atau rambut kita bermula. Di situ juga ada kelenjar peluh, pada dermis, dan di antara epidermis dan dermis terdapat saraf-saraf. Subhanallah. Jadi ilmu saraf ni baru diketahui dalam tempoh kurang daripada 100 ke 200 tahun dalam waktu kita hidup. Maknanya ilmu ni ilmu yang baru. Subhanallah, tentang saraf kita. Jadi di bawah dari dermis ada satu lapisan yang dipanggil lapisan subcutis. Subcutis adalah lapisan yang ada lemak, yang ada saluran darah. Sebab tu bila kita terkena sesuatu yang tajam, kadang-kadang kulit kita terkoyak tapi tak berdarah. Sebab apa? Sebab dia tak sampai lagi pada subcutis tu. Kalau sampai pula pada subcutis, maka dia akan keluar darah. Dan di situ juga Allah jadikan banyak lagi, ya, sistem imun kita untuk pastikan tak ada jangkitan. Allah jadikan adanya sistem penyembuhan sendiri, ya, subhanallah, yang Allah jadikan pada kita. Jadi dari kulit kita apa yang kita boleh rasa? Ada 5 deria. Pertama, kita rasa sejuk. Kedua, kita rasa panas. Ketiga, kita rasa sakit. Keempat, kita rasa tekanan, ya. Dan kelima, kita rasa rangsangan. Jadi ada 5 yang kita rasa dengan kulit kita. Bayangkan, 5. Jadi subhanallah, dari mana rasa itu datang? Rasa itu datang daripada adanya saraf-saraf yang berada di antara epidermis dan dermis. Antara dua tu. Ni macam kelas biologi pula. Jadi antara dua tu ada saraf yang sangat halus. Yang kita tak nampak pun saraf tu. Tapi Allah jadikan dia sesuai dengan tempat dia. Contohnya pada tangan kita, ada bahagiannya sensitif. Kat mana sensitif? Pertama, di hujung jari ni. Sensitif. Yang kedua, di atas ini. Sensitif. Betul? Di bawah ni sensitif tak? Tak. Ya, Allah jadikan kat bawah ni kurang sensitif. Sebab apa? Kalau dia terlalu sensitif, kita akan susah membuat kerja. Jadi Allah jadikan tempat tertentu saja sensitif dengan tujuan penggunaan dia. Jadi sebab tu kalau nak rasa ibu-ibu kan, rasa susu baby kan, kalau letak atas ni, sebab apa? Lebih sensitif dan kulit itu lebih nipis. Maka bila nipis, saraf itu lebih sensitif untuk tahu apakah suhu dia, kepanasan atau kesejukan, kesakitan dan sebagainya. Kadang-kadang kita pegang sesuatu, kita tak payah tengok. Kita sentuh saja pakai jari kita, ya, sentuh, kita boleh teka apa barang itu. Itu adalah daripada sistem deria yang Allah jadikan pada kulit kita. Dan kita kena rasa bersyukur. Sebab ada orang yang tak ada deria-deria ni. Bila berlaku kelumpuhan, berlakunya masalah saraf, dia akan hilang rasa, maka itu hilang nikmat dia pegang, sentuh. Bahkan ada orang yang dia dalam keadaan dia mati saraf dia tak rasa sakit. Itu pun satu benda yang berbahaya. Maka sebenarnya bila Allah bagi kita rasa sakit, itu nikmat. Ya? Bila Allah bagi kita rasa sakit, itu nikmat. Kerana kita tahu kita berada dalam bahaya. Contohnya seorang terpijak, Haji Ajah kan, mungkin balik ke rumah, ada cucu ke atau anak kecil ke kan, dia tinggal mainan, kita terpijak, terkena tu, oh ya Allah, melaung kita kan. Jadi kalau kita tak rasa, dia jadi bahaya. Sebab apa? Kita pijak, akhirnya tak perasan. Kulit kaki kita semua dah rabak dah terkoyak, berdarah dah. Kita tak perasan. Jadi akan membahayakan kita. Jadi bila kita tahu kepanasan, kesakitan, maka kita akan elak dari bahaya tersebut. Itu adalah rezeki daripada Allah Ta'ala. Contohnya kita terkena panas, kita akan respon, terus tarik tangan kita. Itu adalah rezeki dari Allah Ta'ala. Sebab kalau kita tak rasa, maka kita akan jadi orang yang sekejap saja kita ni habis, tubuh badan kita pun dah hancur. Begitulah. Oh, subdermis. Oh, saya
Minta maaf lah, saya ada mungkin istilah yang saya tak apa tahu, tapi 3 ni memang ada lah ya. Epidermis, dermis dan subcutis. Baik. Baik, daripada kajian-kajian ini, apa yang kita nak lihat sebenarnya? Baik. Kita nak melihat kebesaran Allah Ta'ala menciptakan kulit ini. Baik. Oleh sebab demikian, kita melihat balik pada surah Fussilat. Kita nak dengar kisah tentang kulit. Apa yang terjadi pada hari kiamat? Kalau Allah sebut dia jadi saksi, maka kita dah tahu tadi. Segala yang rasa yang kita telah pun lalui dalam hidup, semuanya adalah persoalan dari Allah Ta'ala. Semua rasa. Ya. Kalau contohlah seorang hamba Allah Ta'ala ini, dia melakukan sesuatu perbuatan, maka perbuatannya itu akan disoal Allah Ta'ala. Contohnya, ya, dia sujud pada Allah. Maka kat mana yang kena tu? 7 anggota yang kena. Dahi dia, Nabi kata. Ini kan rukun sujud. Dahinya, sebagai ulama kata bukan hanya dahi termasuk hidung. Ya, itu masuk. Kemudian 2 tapak tangannya, 2 lututnya dan 2 hujung kakinya. Jari-jari kakinya kan. Sebab tu kita, kalau Imam Syafi'i, dia meletakkan maknanya wajib kalau tak ada apa-apa masalah, kita kena tekan ujung kaki kita. Masa sujud kena tekan jari tu, lipat supaya dia terlipat sedikit. Kalau apa ni sakit tak apalah. Dengan dia ada gout pun dibuat juga sakit tuan-tuan ni. Jadi maksudnya apa, kita buat semampu kita. Baik. Jadi 7 anggota ni adalah anggota kita dan padanya terdapat kulit. Maka kulit itu akan menjadi saksi pada hari kiamat. Ya Allah, hamba-Mu bersujud padamu. Siapa yang jaga? Dahi sebut. Betul ya Allah, tangan pun sebut. Dulu dia selalu sujud padamu ya Allah. Kaki pun sebut ya Allah. Nampak kan? Sebab tu bila kita mempermurnikan rukun fi'li kita, memperbaguskan rukun fi'li kita, maka rukun itu adalah anggota yang menjadi saksi pada hari kiamat. Sebab tu kita memperbaguskan rukun-rukun hypodermis. Okeylah aja. Boleh insya-Allah. Mungkin kalau kurang saya daripada sudut ilmu anatomi itu, saya mohon maaf ya. Mungkin boleh diperbetulkan. Baik. Jadi sambung balik tadi. Oleh sebab demikian Allah Ta'ala cerita macam mana akhirat ni, kulit ni akan buat pada kita. Baik. Surah Fussilat ayat 21. Allah berfirman. Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai' wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilaihi turja'un. Allahu Akbar. Pada akhirat kata Allah Ta'ala, setelah kulit ini penglihatan, bismillah. Penglihatan dia, ya, pendengarannya, bahkan kata Allah Ta'ala, kulit-kulit badan mereka akan menjadi saksi terhadap mereka. Masa tu orang-orang yang buat dosa, dia akan tanya kulit dia sendiri. Kata mereka pada kulit mereka, kenapa engkau menjadi saksi kepada kami? Lalu kulit itu berkata, qalu antaqanallahu alladhi antaqa kulla syai'. Lalu kulit kata, Allah berkuasa menjadikan setiap sesuatu pandai berkata-kata. Maka telah Allah jadikan kami dapat berkata-kata. Dan kulit ni ceramah balik dekat Tuhan dia. Wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilaihi turja'un. Dan dialah yang menciptakan kamu awal dahulu dan kepada dia jugalah kamu akan dikembalikan. Allahu Akbar. Maksudnya apa? Kulit ni dia ceramah balik kat Tuhan dia. Tuhan dia terkejut. Kenapa kau bercakap? Cerita pasal keburukan aku. Dia suruh diam lah. Tapi kulit dia kata,
Allah telah pun bagi aku izin berbicara. Dan Allah yang ciptakan kamu. Dan kepada Allah juga kau akan dikembalikan. Nampak tuan dirahmati Ta'ala, ini perkara yang pasti berlaku pada hari akhirat. Kita doakan semoga bukan kita lah yang tergolong dalam kisah ini. Maksudnya apa? Kita minta pada Allah, ya Allah, janganlah tubuh ini menjadi saksi keburukanku. Tapi jadikanlah kulit ini, tubuh ini menjadi saksi segala amal solehku. InsyaAllah. Baik. Jadi apa yang terjadi? Ayat yang ke-22. Kulit ni sambung cerita dekat tuan dia. Dulu tuan dia tak minat dengar nasihat. Sekarang kulit dia ceramah dekat dia. Dengar nasihat dekat dia. Bagi nasihat dekat dia. Ayat 22. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Allahu Akbar. Allah SWT dan semasa kata kulit ni, masa kamu hidup di dunia dulu. Bukankah masa kamu hidup di dunia dulu, kamu selalu berselindung ketika melakukan dosa dahulu. Allahu Akbar. Ini yang ayat ni sahabat baca menangis tuan-tuan. Ya. Katanya kulit ni kepada orang yang melakukan dosa, mujrimin, hidup di akhirat. Katanya, bukankah dulu kamu suka menyuruh, melindung, berselindung membuat dosa kepada Allah? Bukanlah kerana kamu bimbang pendengaran dan penglihatan serta kulit-kulit badan kamu menjadi saksi terhadap perbuatan kamu yang berdosa itu, tetapi kerana kamu menyangka bahawa Allah tidak mengetahui dosa yang kamu lakukan. Allah. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan-puan Ta'ala? Kulit ni beritahu pada tuan dia. Hari ni kau takut kan? Allah bagi aku cerita semua dosa kau. Dulu bukankah kau buat dosa selindung-selindung? Di belakang manusia kau buat dosa. Di waktu malam kau buat dosa. Di waktu tidak ada orang tahu kau buat dosa. Masa tu kau buat dosa bukan sebab kau bimbang. Kau tak risau pun. Kulit tangan akan bercakap. Penglihatan akan berbicara, pendengaran akan sebutkan dosamu. Tetapi sebenarnya kau tidak yakin Allah itu tahu akan dosamu. Nampak tuan-tuan dan puan-puan, kulit ni mengajar balik kat tuan dia. Nak beritahu dulu sebenarnya kau buat dosa sebab sebenarnya kau tak takut kepada Allah. Ataupun sebenarnya imanmu sangat nipis kepada Allah. Sehingga kau sanggup melanggar perintah-perintah Allah dan kau buat dosa sehingga kau rasakan bahawa Allah tidak tahu akan dosa-dosa kamu. Allahu Akbar. Tuan-tuan dirahmati Ta'ala. Sebab tu dalam ayat ini para ulama mufassirin antaranya Qatadah menyatakan orang yang beriman disuruh kita berhati-hati dalam perbuatan. Tinggalkan dosa yang terang-terangan maupun yang terselindung. Tinggalkan dosa. Kerana semuanya di dalam pengetahuan Allah. Dan ketahuilah bahawa Allah tahu setiap yang kamu lakukan. Jangan bersahaja di dalam amalan. Jangan bersahaja dalam kehidupan sehingga kamu sangkakan kehidupan kamu ini buat dosa, Allah akan sentiasa ampunkan walhal kamu tertinggal dari bertaubat kepada Allah. Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, maksudnya apa? Kata Adah ni, jangan sampai kita rasa senang. Buat je lah dosa, senang. Lepas ni taubatlah, Allah boleh ampunkan. Ada ramai orang yang buat dosa, dalam saat dia buat dosa, Allah cabut nyawa dia. Jadi sebab tu para jemaah dikasihi Allah Ta'ala, kita minta Allah Ta'ala, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Setiap lepas solat kan kita baca, ya Allah, janganlah kau tutup habiskan riwayat hidup kami ini. Ya Allah, jadikanlah hidup kami ini penghabisannya adalah penghabisan yang baik. Penghabisan yang baik macam mana? Sedang buat amal soleh, sedang minta keampunan pada Allah, dihapuskan dosa oleh Allah,
sedang dalam keadaan memperbaiki hubungan dengan pasangan, dengan anak-anak, dengan keluarga, sedang nak menjadi orang yang soleh, insya-Allah, sedang nak menjadi orang berilmu, sedang nak memperbaiki diri, waktu itu ya Allah, jadikan waktu terbaik untuk aku menjadi orang yang mati dalam keadaan kebaikan. Jadi itu yang kita minta pada Allah. Wala takhtim alaina. Janganlah kau tamatkan riwayat kami ini bisu'il khatimah, dengan kematian yang buruk. Iaitu saat kami, na'udzubillah, saat sedang leka daripada mengingatimu, saat sedang melakukan dosa kepadamu, saat sedang tak sempat bertaubat padamu. Jauhkanlah kami dari mati sedemikian ya Allah. Jadi itulah yang kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ayat-ayat ni menceritakan supaya menyentuh jiwa kita, sentiasa berjaga-jaga dalam hidup supaya tidak melakukan dosa kepada Allah Ta'ala. Jadi seorang isteri menjaga hubungan dengan suaminya berpahala di sisi Allah. Seorang suami menjaga tanggungjawabnya terhadap isteri berpahala di sisi Allah. Kata-kata yang baik terhadap pasangan adalah sunnah Rasulullah. Menggembirakan pasangan dan anak-anak adalah sunnah Nabi SAW. Berkata dengan kata lemah lembut kepada pasangan adalah pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab ia sunnah besar Nabi SAW. Jadi ramai yang tertinggal tentang sunnah. Sebab ada yang rajin ibadah, alhamdulillah ibadahnya rajin, tetapi dengan pasangannya ada kasar. Jadi sayang kat situ, dia akan kerugian. Maka apa yang menjadi mujahadah kita perbaiki kedua-duanya. Wa hablum minallah, hubungan dengan Allah, wa hablum minan nas, hubungan dengan manusia, bermula dengan orang yang kita maknanya bersama dengan kita, dengan ibu ayah kita, dengan ahli keluarga kita. Maka kata Nabi SAW, siapa yang menjaga hubungan kaum kerabatnya, itu orang-orang terdekat ini, ibu ayahnya, pakcik makciknya, bahkan pasangannya, keluarganya, maka Allah akan beri dia dua perkara. Pertama, Allah akan lapangkan rezekinya. Kedua, Allah akan panjangkan umurnya. Hadis sahih riwayat Muslim. Ya, dua perkara. Baik, para jemaah dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala, maka inilah yang kita nak buat dalam hidup kita, ya, dalam kehidupan kita. Setiap dari anggota kita ingat, ya Allah, ini anggota yang kau akan izinkan dia bercakap pada hari akhirat. Maka ya Allah, jadikanlah dia bercakap kebaikanku di hari akhirat. Ya, jadikanlah ia bercerita tentang kebaikanku di akhirat. Jauhkanlah dia bercerita tentang keburukanku di akhirat. Jauhkanlah dia bercerita tentang keaiban dosa yang aku buat pada saat aku hidup dulu di hari akhirat, ya Allah. Jadi kita tak putus doa ini. InsyaAllah Allah selamatkan kita dunia dan akhirat. Jadi para jemaah dikasihi Allah Subhanahu Wa Taala. Berbalik kepada kisah kulit tadi, ya, di dalam Al-Quranul Karim juga terdapat orang-orang yang tidak menggunakan kulit dengan baik. Ini dia. Selain daripada tadi azab yang Allah ceritakan, Allah Ta'ala ceritakan juga dalam Al-Quran tentang bagaimana kulit ini akan diazab pada hari akhirat. Dan ia ada kaitan dengan penemuan saintifik. Ya, penemuan saintifik pada lebih kurang tahun 80-an. Dan saya akan cerita kisah ni. Baik, kita buka Al-Quran dahulu pada surah An-Nisa ayat ke-56. Surah An-Nisa ayat 56. Okey, saya tak minta baca lagi, tunggu dahulu. Saya cerita dahulu. Lepas ni kita baca ayat ini. Baik, kisah ini berlaku adalah berkaitan dengan seorang lelaki merupakan doktor dan profesor di sebuah universiti, iaitu universiti di Chiang Mai. Chiang Mai kat mana tuan-tuan? Thailand. Thailand kot ni. Chiang Mai, Thailand ni. Baik. Thailand, Chiang Mai. Universiti Chiang Mai. Okey. Jadi universiti ni dia ada seorang doktor profesor. Doktor bukan doktorate lah. Dia profesor dalam bidang perubatan dan dia doktor bidang anatomi. Jadi dia adalah Dr. Tagatha Tajisan. Dr. Tajisan lah mudah. Tajisan. Lepas ni tuan-tuan boleh search
boleh tak lebih dalam lagi kisah dia kan. Baik, doktor ni dia adalah pakar dalam bidang kulit, dalam bidang kulit manusia. Okey, dia pakar dalam bidang kulit manusia. Jadi dia ni mengkaji tentang kulit. Dia mengkaji tentang kulit manusia. Saya ingat tahun dia lebih kurang hujung 70-an saya ingat Saya tak pasti, tuan-tuan boleh buat search bila tarikh yang sebenar. Baik. Jadi dia ini Dr. Tajison dia kaji tentang ilmu tubuh badan manusia sebab dia seorang doktor dan dia pengajar kepada doktor lain. Jadi dia pakar dalam bidang anatomi di Universiti Chiang Mai Jadi dia adalah beragama Buddha. Agama asal dia Buddha. Dan dia ini banyak membuat bacaan. Jadi kita tahu dia seorang ilmiah, seorang berilmu yang suka kepada ilmu, maka dia suka membaca banyak kajian-kajian. Antara yang menarik perhatian dia adalah kajian seorang profesor lain yang juga doktor, namanya Profesor Dr. Keith Moore. Ya. Kat rumah ni ada. Okey, dua pergi dulu Okey. Ada seorang doktor namanya Dr. Profesor Keith Moore. Keithmoore. Tuan boleh search juga nama ni. Dia telah pun mengkaji tentang embryologi. Embryologi ni apa? Kajian tentang janin. Bagaimana pembentukan janin dalam rahim ibu. Jadi Profesor Keith Moore telah berjumpa dengan dengan Sheikh Abdul Majid Aziz Az-Zindani. Tuan kena kenal nama ulama ni. Sheikh Abdul Majid Aziz Az-Zindani. Ya. Jadi Profesor Keith Moore dia buat kajian tentang pembentukan janin dalam perut ibu. Yang mana ketika itu adalah tak ramai orang yang tahu. Jadi dia telah mengkaji bagaimana janin terbentuk dari awal sampailah pembentukannya kepada peringkat demi peringkat. Yang akhirnya dia telah pergi ke Saudi, Riyadh untuk jumpa untuk jumpa dengan Syekh Abdul Majid Az-Zindani dan ramai ulama lain. Lalu para ulama membentangkan kepadanya di awal surah Al-Mu'minun terdapat kisah berkenaan dengan yang disebutkan kajian berkenaan Al-Quran yang menceritakan tentang bagaimana pembentukan manusia di dalam perut ibu. Subhanallah. Jadi disebutkan dengan bagaimana adanya pertama nutfah, alaqah, kemudian mudghah. Nutfah ni air mani, kemudiannya alaqah. Alaqah maksudnya adalah disebutkan sebagai macam lintah, seperti sesuatu yang menghisap darah. Kemudian yang ketiga adalah nutfah alaqah mudghah, seperti daging yang digigit. Jadi bentuk-bentuk ini rupa-rupanya bila Keith Moore gandingkan fahaman ayat Quran ini dengan penemuan dia kata mustahil seseorang telah tahu tentang ni sebelum saya tahu. Sebab dia kata apa? Dia adalah yang pertama menemukan gambar bagaimana pembentukan embriologi dalam rahim. Saya pergi channel lain sekejap sebelum kita pergi balik ni. Jadi akhirnya dia telah pun temukan bagaimana ulama membacakan ayat Quran yang tepat dengan penemuan dia. Lalu ditanya dari mana datang ayat ini? Daripada Al-Quranul Karim, kitabullah yang dibacakan oleh Nabi Muhammad SAW bila 1400 tahun dahulu. Itu yang menyebabkan dia akhirnya dia mengakui Al-Quran bukan ditulis oleh manusia. Dia adalah kitab dari Tuhan dan Muhammad SAW adalah Rasul utusan. Jadi akhirnya dia masuk Islam. Profesor Keith Moore. Walaupun dia tidak zahirkan, dia kata dia masuk Islam, tapi ramai yang menyatakan dia masuk Islam. Hasil daripada dia sendiri yang sebut di akhir, yang disebutkan dengan di akhir dari pertemuan itu, dia sendiri mengakui akan kebenaran Al-Quran dan kebenaran Nabi Muhammad SAW dari penemuan ilmu embriologi dalam Al-Quran. Baik. Jadi Profesor Tajison tadi dia tertarik dengan penemuan ni. Lalu dia macam nak membuktikan. Kali pertama dia datang pada tahun yang ke-7
konferens kedoktoran yang ni yang dianjurkan oleh Syekh Abdul Majid Aziz Zandani di Riyadh. Kali pertama dia datang, dia tidak cakap apa-apa. Dia cuma macam nak buktikan bahawa kajian dia tentang kulit ni ada dalam kitab Buddha. Jadi niat asal dia bukan nak tahu pasal Quran, tapi nak beritahu yang kitab dia lebih hebat dari Quran. Macam itulah. Jadi akhirnya dia kata dekat Syekh Abdul Majid, dia kata aku akan datang balik dan terangkan kepada kamu bahawa ada penjelasan-penjelasan ilmu saintifik di dalam kitab Buddha. Tapi akhirnya setelah setahun, dua, dia tak jumpa apa-apa pun dalam kitab Buddha, ya, yang boleh menjelaskan tentang penemuan saintifik. Jadi akhirnya dia datang kembali dan dia mengakui bahawa dalam kitabnya tidak ada, ya, yang diceritakan dengan penemuan saintifik dalam kitab dia. Lalu akhirnya dia pun terbuka untuk menjelaskan tentang apa kajiannya. Jadi kajiannya tentang kulit. Dia kata kulit manusia setakat dari kajiannya ada satu permasalahan. Apa kulit kita masalahnya? Apabila kita ini terkena terbakar kulit kita, orang yang kena contoh aksiden ataupun dia terkena termasuk dalam terbakar sekejap dia terbakar kan, jadi kulit dia ni akan rosak, terbakar kulit dia. Jadi bila kulit terbakar, maka epidermis tadi atau sampai ke third degree burn, maksudnya dia dah sampai ke bawah, sampai dermis pun terbakar, maka apa yang akan rosak? Ternyata yang akan rosak itu adalah saraf. Bila saraf itu terbakar, maka kulit ini setelah dia pulih kembali, saraf itu akan rosak. Bermaksud seseorang manusia, kalau dia kena terbakar teruk pada kulit dia, bila dia pulih balik, dia akan hilang rasa pada kulitnya. Mungkin ada, tapi tak sensitif macam sebelum ni. Jadi ini sebabkan saraf. Oleh sebab demikian, dia kata ini adalah penemuan berkenaan dengan kulit manusia. Jadi kita tahu dia tak ada, maksudnya solution lah masa zaman tu. Tak ada solution. Mana orang terbakar tu memang kulit dia tak pulih lah. Tapi yang menariknya, apabila dia sebut tentang kajiannya, para ulama mula mengkaji Al-Quran dan akhirnya membacakan di dalam konferens tersebut surah An-Nisa ayat 56. Tu yang tadi yang saya tunjuk tadi. Apa ayat tu? Ayat ini taklah panjang sangat tuan-tuan. Tapi ayat ini menjadi asbab Profesor Tajison memeluk agama Islam. Satu ayat ni. Subhanallah. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adzab. Innallaha kana azizan hakima. Dia kata Allah Subhanahu taala, sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami akan membakar mereka di dalam api neraka. Jadi siapa yang kufur pada Allah, Allah akan bakar dia dalam api neraka. Kullama nadidat juluduhum, setiap kali kulit mereka rentung, baddalnahum juludan ghairaha, kami akan tukarkan kepada mereka dengan kulit yang baru. Liyadhuqul azab, supaya mereka merasakan dahsyatnya azab Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Jadi kata Allah Taala di akhir ayat tu, innallaha kana azizan hakimah. Sesungguhnya Allah itu yang maha berkuasa lagi maha bijaksana. Allahu akbar. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Taala, ayat ini dibacakan kepada Profesor Tajison, dia lantas terkejut, tergamam dia. Siapa tergamam? Dia kata dialah yang merupakan pengkaji yang paling advance tentang kulit manusia.
tetapi rupa-rupanya dia rasa dia dah cukup power dah dengan kajian dia. Rupa-rupanya Muhammad SAW telah sebutkan kajian yang baru dia temukan 1400 tahun lalu. Yang pasti Nabi Muhammad SAW tidak ada alat-alat teknologi. Tidak ada sebarang pendedahan tentang ilmu medical ketika itu yang advance seperti hari ini. Tidak ada alat-alat yang boleh menentukan tentang hal saraf pada ketika itu. Tetapi Nabi Muhammad SAW telah baca tentang ayat ini. Apa yang dia faham dari ayat ini? Para jemaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala. Yang dia kata akhirnya, dia kata memang benar ayat ini bukan ciptaan Muhammad. Kerana tidak ada semua tu pada waktu itu. Bahkan Muhammad SAW ni adalah seorang ummi. Dia tidak membaca. Dia tidak membaca dan tidak menulis. Bermaksud dia tidak akan meniru dari kitab-kitab lain. Tapi macam mana dia boleh keluarkan fakta yang begitu tepat tentang penemuan pada hari ini, menunjukkan bahawa dia mengetahuinya dari wahyu daripada Rabbul Alamin. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, apa yang difaham dari ayat ini? Baik, kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, daripada ayat ini Allah Ta'ala menyatakan bagaimana Ibn Abbas menyebutkan juga kata-kata ini dari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu, bahawa setiap masa 1 jam di hari akhirat Allah Ta'ala akan gantikan kulit ahli neraka sebanyak 100 kali. Ahli neraka ni dalam sejam dia kulit dia terbakar, rentung, tukar baru. Terbakar, rentung, tukar baru. Tak mati. Terbakar, rentung, tukar baru 100 kali. Kata Umar Al-Khattab, begitu juga yang aku dengar dari Nabi SAW. Imam Tabari pula menyatakan beberapa pendapat para ulama lain dari sahabat bahawa kulit orang-orang kafir, orang-orang mujrimin yang masuk dalam neraka akan hangus terbakar dan digantikan sebanyak 70,000 kali dalam sehari di akhirat. Maksudnya apa? Terbakar, rentung, tukar. Terbakar, rentung, tukar. Kenapa? Kata mufassirin, liyadhukul adab, kata Allah, supaya Allah merasakan azab seperti mana pertama kali dia dibakar. Jadi artinya Allah sebut apa? Innallaha kana azizan hakima. Allah itu maha perkasa dan maha bijaksana kerana Allah tahu. Nampak? Manusia yang sangka dia sangat pakar dalam bidang saraf, dalam bidang kulit, rupa-rupanya Allah kata dia yang maha tahu, dia yang maha bijaksana. Jadi jangan kamu nak lawan Allah Subhanahu Wa Taala. Di akhirat Allah tukar ganti kulit. Sebab apa? Sebab bila terbakarnya kulit, saraf akan mati. Kalau dah rentung, dibakar lagi, orang tu tak rasa apa dah. Dia tak rasa sakit dah. Jadi Allah tukar dengan kulit yang baru supaya dia rasa azab seperti mana pertama kali dia dibakar sebelum ni. Dan dia akan berlangsung setiap masa dan setiap hari 70,000 kali sehari, kata para ulama, Imam Tabari, yang akan berlalu bagi orang-orang yang dimasukkan ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillah min dzalik. Jadi atas sebab ini Profesor Tajison kata, macam mana Muhammad SAW boleh tahu semua ni sedangkan tidak ada peluang pun. Bahkan manusia yang tahu pun tentang ini pada masa dahulu. Jadi akhirnya pada penghujung konferens kedoktoran di Saudi pada maknanya yang ke-8, saya ingat pada penghujung tahun 70-an atau awal 80-an di Riyadh, akhirnya dia menyatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Profesor Tajison beriman kepada Allah Ta'ala hasil daripada kajiannya, melihat kepada kebesaran Allah dalam kejadian diri manusia dan membacakan ayat-ayat Allah, lalu tidak ada lagi sangkalan hatta yatabayyana lahum annahul haq. Dia telah baca dan telah jelas bagi dia bahawa Al-Quran adalah kitab yang benar, maka akhirnya dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Jadi itulah kisah berkenaan dengan Profesor Dr. Tajison dan kisah berkaitan dengan kulit dalam Al-Quran. Subhanallah. Dan ini adalah satu daripada bahagian yang Allah ceritakan dalam Quran berkenaan dengan manusia, nikmat kita ini dan bagaimana kulit kita menjadi saksi pada hari akhirat. Maka akhirnya para jemaah sekalian dirahmati Allah Ta'ala, ya,
Kita melihat sahabat-sahabat bagaimana mereka berkorban sampai kulit mereka menjadi kulit yang subhanallah, ya, walaupun merasa kesakitan di dunia tapi mereka adalah ahli jannah Allah SWT. Contohnya Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, ketika dia menjadi hamba, dia diazab oleh Umayyah bin Khalaf, sampai kulit dia itu dia hancur, koyak, berdarah dan sebagainya. Dia tetap menyebutkan Ahad, Ahad. Lalu orang bertanya, kenapa kau sebut Ahad? Lalu Bilal bin Rabah kata, kalau aku sebut Allah, Umayyah dia tak marah. Tapi kalau aku sebut Ahad, Tuhan yang satu, dia sangat marah. Maka dia akan azab aku. Maka kalau sebab azab inilah, mudah-mudahan kesakitanku ini Allah akan balaskan dengan syurga pada hari akhirat. Allahu Akbar. Itu Bilal bin Rabah. Ada lagi sahabat, contohnya Khabbab bin al-Arat. Dia kerja di kedai besi. Tuan dia tangkap dia, bakar rantai-rantai besi, lilitkan pada tubuhnya sampai rantai besi itu sejuk, direntap, maka terkoyak bersamanya kulit-kulit dia. Ini Khabbab bin al-Arat. Bahkan Khabbab bin al-Arat belakang badan dia ada lubang-lubang kerana tuannya selalu cucuk dia dengan besi panas. Lalu subhanallah, ketika itu sahabat-sahabat melihatkan bagaimana Khabbab pengorbanan terhadap agama, dan kulitnya pasti akan menjadi saksi pada hari akhirat tentang kebaikan yang telah dilaksanakan. Bukan maksud kita ni lepas ni macam ni, macam mana nak bagi azab kulit ni. Tak ada tuan-tuan, na'udzubillah min dzalik. Ya, tetapi kita cari jalan macam mana nak buat amal soleh dengan nikmat kulit yang Allah kurniakan. Ya, kita perbanyakkan sujud, perbanyakkan memberi kebaikan, perbanyak memberi pertolongan, perbanyakkan mengulurkan kegembiraan pada pasangan, pada keluarga kita. Perbanyakkan buat kebaikan dengan apa jua amal yang kita lakukan. Contohnya pagi ni tuan-tuan dah buat dah. Tuan-tuan duduk dekat kursi, tengok kat video, dengar subhanallah ayat-ayat Allah Ta'ala. Ya, maka kat situ akan menjadi saksi di hari akhirat kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, dan tubuh ni akan sebut tentang kebaikan itu di hadapan Allah Ta'ala. InsyaAllah, semoga Allah Ta'ala memberi keberkatan daripada apa yang kita bincangkan, dan semoga juga Allah merahmati kita dan menjadikan seluruh tubuh kita mempersaksikan kebaikan kita pada hari akhirat. Semoga kita dapat banyak beristighfar pada Allah, dan semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita. Semoga Allah jadikan kita hamba-hambanya yang berjaya, yang bahagia dalam hidup kita di dunia dan di akhirat bersama ahli-ahli keluarga kita yang kita kasihi. Semoga semuanya berhimpun bersama Nabi SAW di dalam jannahnya, Jannah Firdaus, bersama orang-orang yang bertakwa, orang-orang salih. Amin ya rabbal alamin. Jadi para jemaah sekalian, kita tamatkan di sini. Kalau ada soalan sebelum kita tamat, ada soalan tak? Tak ada ya? Okey. InsyaAllah ada rezeki kita bertemu lagi pada masa yang lain. Saya doakan semoga semua dalam lindungan Allah. Mohon doakan saya juga. Semoga semua di antara kita diberkatkan rezeki, kesihatan dan kehidupan semuanya. InsyaAllah semoga kita berjaya dan kita bahagia dalam hidup di dunia dan di akhirat. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Yang baik di sisi Allah, sekiranya ada kesilapan kekhilafan saya mohon maaf. Berilah teguran pada saya yang fakir ini. Semoga Allah berkati apa yang kita bincangkan dapat kita amalkan dan sampaikan insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u, min qalbin la yakhsha', wa min nafsin la tashba', min da'atin la yustajabu laha. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jazakallahu khairan Ustaz. Jazakallahu khairan Ustaz. Terima kasih. Sama-sama. Jazakallahu khair Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum.